Hello, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Salam sejahtera Bertemu kita sekali lagi Dalam Diam Tak Diam Sudah masuk minggu yang ketiga Dan pastikan uh, Anda Melusuri uh, Saya punya channel uh, Mustangka dalam Youtube Untuk mendapatkan Info-info uh, tentang uh, Tutorial dan Kuliah kita Bagi kod mata pelajaran SC 025. Uh, bagi minggu ini kita akan uh, buat tutorial untuk uh, 3.1, 3.2, 3.3 dan 3.4. Kita akan habiskan empat tutorial dalam minggu ini. Pastikan anda uh, melihat video ini sampai habis agar anda dapat menjawab. Tutorial 3.1 sehinggalah 3.4 dengan jayanya. Anda kena faham uh, penerangan yang saya akan buat. Dan untuk tutorial yang akan datang, mungkin saya akan ambil kesilapan-kesilapan yang anda telah buat dan anda telah hantar melalui uh, telegram kepada saya uh, dan kita akan membuat pembetulan bagaimana kesalahan-kesalahan yang anda telah buat. Kita akan betulkan balik semula. Untuk minggu ini kita akan teruskan dengan tutorial 3.1 sehingga 3.4 untuk kita habiskan tutorial kita pada minggu ini. Dan kita masih lagi dalam minggu yang ketiga. Kita tengok kita punya CEO kita. Minggu yang ketiga kita masih lagi dalam Uh, tutorial kita ialah design a solution solve a given problem using algorithm. Jadi kita akan masuk uh, masih lagi algorithm uh, dan minggu ini ialah untuk repetition. Cara untuk kita buat IPO, pseudocode dan follow chart untuk repetition. Baik. Untuk minggu yang ketiga ini, aa uh, saya ulang lagi sekali. Kita akan habiskan empat tutorial. Tutorial satu, tutorial dua, tutorial tiga dan tutorial empat. Jadi cuba anda uh, menjawab tutorial tersebut dan hantar kepada saya melalui uh, Telegram atau Google Classroom. Untuk minggu ini kita akan belajar tentang repetition. Uh, repetition. Ramai lagi yang tidak faham bagaimana untuk membuat repetition. Jadi untuk minggu ini saya akan uh, ajar bagaimana untuk kita membuat repetition uh, dari pseudocode dari dan flowchart. Pseudocode dan flowchart. Baik. Apa dia repetition? What is a repetition? What is a repetition? Look at the ball. Ball will be bounce. Bounce from up to down. How many how many times to the ball will be will be bounced? So what is a repetition? Repetition is here the the action of repeating something that has already been said or right. That means this is a repeat the same uh, action. So. How we know how many time is repeated? Bagaimana untuk kita tahu berapa banyak dia ulang dalam action uh, tersebut dalam perkara itu uh, berapa kali dia ulang? Jadi apa perlu kita buat? The keyword dia adalah count. Kita kena kena kira berapa kali uh, dia melakukan perkara yang sama uh, dia ulang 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 eh, berapa kali? ulang dan ulang dan ulang. Baik. How many time the ball will be bounce? Kita tengok bola itu bounce berapa kali? Kita kira lah. Kita kira mula daripada sekarang. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Begitulah. Seterusnya kita akan kira. Must be count. Jadi must be count. Jadi macam mana dalam dalam programming untuk kita menentukan tentang repetition. Jadi kita kena tahu. Jadi start to be counting. Bagaimana kita nak mulakan count? Jadi you must be start from number what? What number? You must be to count. Number two, stop at number what? What number will be stop? This is number two. Nombor apa yang kita harus berhenti? Mula dengan nombor berapa dan berakhir dengan nombor dan akhirnya, sama ada kita nak mengira secara menaik ataupun secara menurun. Count with ascending or descending. So, bagaimana untuk kita menterjemahkan di dalam sudoku? Kita kena mula dengan count equal one. Ataupun secara ringkas kita boleh letakkan dia sebagai M equal one. Atau selalunya dalam buku-buku programming dia letakkan I equal 1. Itulah permulaan untuk kita mengira. Ini dinamakan initialization. Ini dinamakan initialization. Dan kemudian, bila kita mula dengan nombor 1, kita nak berakhir dengan nombor berapa? While count less than or equal 9. While count less than or equal 9. Jadi, selagi counter itu kurang dari atau sama dengan sembilan, maka kita akan terus mengira satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan dan sepuluh. Ia tidak termasuk kerana while count less than or equal nine. Ini dinamakan evaluation. Dinamakan evaluation. Kemudian daripada nombor satu sehingga nombor sembilan kita dah tahu bahawa ia akan berulang ulang perkara yang sama sebanyak sembilan kali. Jadi nombor satu sehingga nombor sembilan kita kena menambah satu. Jadi kaunter itu satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Jadi sampai sembilan kali ia akan ulang benda yang sama maka ia adalah ascending. 1 tambah 1, 2, 2 tambah 1, 3, 3 tambah 1, 4. Sekitulah. Sampailah sembilan. Ini dinamakan updating. Dinamakan updating. Jadi di dalam repetition kita ada tiga syarat utama untuk repetition: initialization, evaluate, and updating. Tiga perkara ini wajib ada di dalam pseudocode flowchart untuk repetition. Untuk repetition. Jadi kita pergi kepada problem statement. What is the problem statement? Repeat seven times to read three numbers and print their sum and average. Repeat seven times to read three numbers and print their sum and average. Ini kita tentukan dulu problem statement. Apa perlu kita buat? Kita kena tentukan apakah jenis control structure. Terus introspection di sini ialah repetition. Kenapa repetition? Sebab dia dah tulis dekat situ awal-awal repeat seven time. Tetapi kita perlu ingat sebelum kita repeat, kita ada satu yang kita perlu ingat. Kita pernah belajar sequence. Okey. Perkara yang saya gariskan ini ialah sequence. Nampak tak? Read three number, three number and print their sum and average. Ha, kita boleh buat repetition, kan? Bagaimana kita nak buat sequence? Kita boleh buat sequence sebelum kita buat repetition. Jadi, kita kena buat pertama sekali sudo code. Kan? Sudo code. Setelah kita analyse problem statement, apakah dia punya I, apakah dia punya P dan apakah dia punya O seterusnya kita buat sudoku. Jadi sudoku kita mula-mula kita ingat balik sequence, read three numbers and print their sum and average. Kita uh, get the three numbers and print their sum and average. So sequence dan uh, secara sequence kita mula dengan start read number 1, number 2 and number 3. Sum equal number 1 plus number 2 plus number 3 and then this is you count to sum or total for three numbers and then you must count the average for the three numbers so average sum equal three numbers sum dekat sini dapat daripada mana dapat daripada hasil tambah ketiga-tiga nombor tersebut kemudian kita akan dapat average So apa perlu kita buat output dia adalah print sum and average. Kemudian stop. Ini jika ia sequence secara sekali sahaja. Iaitu daripada atas sampai bawah. Tetapi soalan nak ialah repeat seven time. Soalan nak kita yang mana saya bulatkan ni repeat seven time. So kita kena uh, transform daripada uh, sequence punya uh, sudokod, kita pergi kepada repetition punya sudokod. Jadi perlu diingat di dalam repetition kita ada tiga syarat yang harus kita penuhi di dalam repetition iaitu initialization, nombor dua ialah event dan nombor tiga ialah updating. Jadi kita dalam repetition kita perlu ingat eh, apa yang The problem statement not ialah problem statement nakkan tujuh kali repeat. Repeat seven time. So, start count equal one while count less than or equal seven count equal count plus one. So, ini ialah bagi syarat pertama. Apa nama syarat ini? Nama syarat ini ialah initialization. Yang kedua ialah while count less than or equal seven this is this is evaluate this is evaluate and number three is count equal count plus one that this is a updating this is a updating so the dalam repetition ini kita ambil bulat-bulat apa yang ada di dalam sekuen masukkan saja di dalam dalam repetition tersebut. Jadi apa yang ada di dalam sekuen tersebut masuk terus di dalam repetition tersebut. Ha, masuk balik dalam situ. Itulah cara untuk kita membuat sudoku repetition. Senang ke mudah? Senang bukan? Jadi kita teruskan bagaimana pula kalau kita buat flowchart. Tadi kita dah belajar cara buat repetition untuk sudoku. Sekarang kita belajar cara untuk membuat repetition flowchart untuk design a solution algorithm flowchart. So di dalam sequen, read three numbers and print their sum and average. Ini ialah sudoku sequen. Kita ada bentuk-bentuk dan jangan lupa bentuk-bentuk kalau parallel program untuk bentuk input dan output. Dan pastikan jika parallel program kita mesti ada perkataan read dan perkataan print. Kerana kita nak membezakan di antara input dan output. Sebab bentuknya sama. Sama juga dengan start. Kita kena tulis start. Oh sorry. Ini ialah stop. Ini ialah stop. Okey. Jangan lupa. Uh, ini ialah stop. Uh, sebab bentuk yang sama. Jadi, sum equal number 1, number 2 and number 3. This is a process. Process, the shape for process is a rectangle. And must be remember the arrow. The arrow. For the flow chart. Don't be a uh, forget to the arrow. Okay, now repetition. Repeat seven times. Uh, count equal one. This is a this is a initialize. Count less than or equal seven. Count equal seven, eh? Seven. This is a evaluate. And count equal count plus one. This is updating. So, ambil bulat-bulat daripada sekuen itu kita masukkan di dalam flowchart kita. Dan kita tambah saja. Ha, perlu diingat eh. Perlu kita tambah saja. Jadi, yang penting tiga perkara ini. Count equal 1, count less than or equal, equal 7 and then count plus 1. Dan pastikan dalam repetition evaluate ialah dalam bentuk diamond, dalam bentuk diamond. Dan perlu diingat true and false. Jangan lupa eh, tulisan ataupun huruf true and false mesti ada jika kita membuat diamond selection atau repetition. Baik, ini bagi sekuen kita pergi kepada flowchart repetition. Sekarang cuba kita lihat jika selection bagaimana untuk kita buat. Jika selection, uh, control structure dan kita jadikan selection itu sebagai repetition. Contoh, repeat 10 time determine whether the number key in by user is positive or negative repeat 10 time that mean whether the number key in by user is positive or negative. Apakah problem statement yang kita nak? Kita suruh user masukkan nombor nombor key in by user sama ada nombor itu positif atau negatif. Jadi IPO dia apa? IPO ialah idea ialah number. So, prosesnya apa? Prosesnya ialah repeat temp time, time based on number key in by user and then print message positive or negative. Positive or negative. Jadi kalau kita buat dalam pseudo code kita kena ingat kita kena buat dulu. Cuba kita ingatkan kembali the number key in by user positive or negative. Ini ialah selection kan. Ini ialah selection. Jadi determine whether the number key in by user is positive or negative. Ini ialah selection. Jadi ini contoh pseudocode bagi selection. Start. Read number 1. Read number 1. If number 1. Okay read Number one, yang sini mesti number one. Kenapa number one? Kerana dekat sini ialah number one. Jadi ini yang sering anda uh, membuat kesalahan uh, jika kat sini tak sama dengan apa yang di dalam kita punya wheel ini tak sama, eh tak sama. Selalunya kita nak variable ini dan ini mesti sama. Uh, jangan tak sama. Jadi read number one. If number one greater than zero, print positif. Else, print negatif. Jika nombor satu ini ialah lebih besar daripada kosong, maka komputer akan keluarkan perkataan positif. Jika ia kurang daripada kosong, maka keluarkan perkataan negatif. Jadi, dalam repetitions, problem statement dia ialah repeat 10 times. 10 times kita suruh kita repeat 10 kali. Jadi count mula dengan 10. Kalau kita mula dengan 10 ingat. Ingat tak mula dengan 10. Dan berakhir dengan kosong. Dan berakhir dengan kosong. Ha, ya, berakhir dengan kosong. Ini ialah untuk initialization. Nombor apa yang kita mula. Dan ini ialah evaluate. Evaluate ialah nombor apa yang kita nak berhenti kita mula dengan nombor 10, kita nak berhenti dengan nombor kosong. Kita boleh dengan kosong. Jadi maka jika 10 untuk jumpa dengan kosong kita kena tolak 1. Maka dalam apa updating kita kena tolak lah kena tolak kalau tidak kita tak jumpa kosong 10 tolak 1 jadi 9 9 tolak 1 jadi 8, 8 tolak 1 jadi 7 sehinggalah seterusnya sehinggalah 1 tolak 1 akan jadi kosong. Maka bila negatif maka dia akan berhenti. Maka di dalam repetition tersebut apa yang kita nak read number 1. If number 1 tengok ada kesalahan dekat sini selalu yang anda buat variablenya tidak sama. Jadi variable tidak sama komputer akan katakan ia ialah error. Jadi number one Dekat sini pun mesti number 1. Dekat sini pun mesti number 1. Ingat eh. Dekat sini pun mesti number 1. Read number 1. If number 1 greater than 0. Print positive or negative. Else print negative. Dari mana kita dapat benda ni? Daripada selection. Daripada saya. Kita masukkan sebiji di dalam repetition punya sudoku. Okey. Masuk sebiji. dengan peningkan kepala. Itu saja kita masukkan. Senang kan? untuk membuat repetition di dalam sudoku. Okey. Sekarang kita tengok bagaimana untuk kita membuat flowchart uh, bagi selection dan kita masukkan di dalam repetition. So, determine whether the number key in by user positive or negative. Kita akan dapat macam tu. Uh, enter read number, number greater than zero. If a true, positive is a fall, print negative and then oh stop in era stop okay sorry this is typo so this is a stop all right now for repetition repeat 10 times so Count equal 10 count less than 10 this is uh, initialization this is uh, updating sorry this is a uh, uh, evaluate and this is a uh, updating. why updating was must be uh, subscribe one did that one because the counter firstly start from 10 and evaluate uh, greater than zero. So, counter must be deduct 1. Ha. And then, read a number, number greater than 0, print positive is a true and then print negative is a false. Di mana kita dapat? Dari selection? punya, kita ambil sebiji masuk di dalam kita punya flowchart dalam repetition. Nah, ingat eh cara yang mudah untuk kita membuat flowchart dari selection kepada repetition. Jika problem statement menyuruh kita membuat repetition. Baik, sekarang ramai yang bertanya pada saya. Bagaimana kita nak mengira what is a sum equal zero? Sum equal sum plus number. What is the sum? Okay, kita tengok. Bulatan warna biru tu. Okay, kita tengok. How much the balls throw in the blue circle. So, you must count from now. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Stop. So, How many balls will be through the blue skulls? Kita dah kira tadi kan? Jadi, kita perlu ingat itulah cara untuk kita mengira jika problem statement menyuruh kita mengira berapa yang harus kita kira. This is a counter. How to counter? The skull must be empty. Ha, bulatan biru itu kalau kita nak count, kita mesti mulakan dengan kosong. Kalau tidak, tak evaluate lah. Eh, tak, tak, apa nama? Tak, tak betul lah kiraan kita. Jadi, jika anda ingin mengira bola di dalam bakul, pastikan bakul itu kosong. Kalau bakul itu ada isi, maka tak valid awak punya bola yang akan masuk dalam di dalam bakul anda. Jadi pastikan bakul anda kosong. The skull must be empty. Okay. So dalam uh, flowchart atau pseudocode kita kena tulis skull equal zero. Ini ialah proses. Eh? Ini ialah, ialah proses. So start count from zero to adding ball in the blue circle. Jadi circles equals skull plus ball. Jadi bola itu tadi yang masuk ke dalam kita punya uh, bulatan tadi. Kita mula dengan kosong, kosong tambah dengan satu. Uh, berapa kali masuk? Satu tambah lagi dengan bola itu berapa? Satu lagi. Kita tambah lagi dengan bola. Kita tambah lagi. Jadi dia akan bertambah. Kemudian stop count after the repetition will be stop. Ingat tadi kita dah kira. Kemudian saya kata stop berapa bola yang anda dapat itulah yang kita akan keluarkan. How many ball in the school? So, katakan kita punya problem statement kita ialah display the sum of ball enter by user seven times. Display the sum of ball enter by user seven times. Kita suruh keluarkan di dalam komputer berapa jumlah bola yang user masukkan sebanyak 7 kali ha, contoh macam ni kan ok start m equal 1 ni untuk apa m equal 1 ini ialah evaluation ha, ini ialah evaluate m equal m less than or equal 7 while m equal less than or less than or equal 7 ini ialah ini ialah evaluate ini ialah evaluate. M equal M plus 1. Ini ialah updating. Ini ialah updating. Kita perlu ingat. eh, Kita perlu ingat. Okey. Sekarang ni. Kita ingat. Kita nak mengira bola yang dimasukkan oleh user. Jadi pastikan kita punya bakul bermula dengan kosong. So itu bakul kita mesti dengan kosong. sum equal 0. Eh, sum equal 0 ni yang saya bulatkan ni. sum equal 0. Ah, ha, ni ialah bakul dia mesti kosong. Ha, jadi, bila read ball read ball ni daripada siapa? user yang masukkan. Eh, read ball ini ialah user enter by user. Jadi terpulang pada user nak masukkan berapa. Contoh, so, saya masukkan nombor tujuh. Ha, kemudian kali kedua saya masukkan lima bola. Kali ketiga saya masukkan empat bola. Sampailah saya masukkan bola itu sebanyak tujuh kali berulang-ulang. Jadi, sum equal sum plus ball. That mean count the ball enter by user. Yang ini ialah kita akan mengira bola yang masuk di dalam kita punya bakul. Bakul tadi mula dengan kosong dan kita akan kira kosong tambah dengan bol. Bol ini dapat daripada mana? Dapat daripada user yang masukkan. User yang masukkan ni. Ha, bola ini user masukkan. Jadi contoh kalau saya masukkan 8 jadi kosong tambah dengan 8 maka bakul saya sekarang ialah 8. Maka saya ialah 8. Okey. Kemudian M tambah 1. Dia akan repeat balik semula naik atas. Kan? Naik atas. Adakah 2 kurang daripada 7? Yes. Betul. 2 kurang daripada 7. Maka read ball. Komputer akan suruh kita masukkan bola balik semula. Katakan saya masukkan nombor 5. Saya masukkan sekarang nombor 5. Jadi 8. Tadi dalam bakul kita ada 8. Tambah dengan 5 sama dengan sama dengan 13. Jadi 8 sekarang sudah tak ada. Sekarang dalam bakul kita jumlah kita ialah 13. Jumlah bakul kita ialah 13. Kemudian M tambah 1. M tadi ialah 2. 2 tambah 1 jadi 3. Dia naik atas. Adakah 3 kurang daripada 7? Maka betul red ball jadi red ball saya masukkan nombor 2 sekarang dalam bakul saya ada 13 bola 13 kena tambah dengan kena tambah dengan 2 kena tambah dengan 2 jadi sekarang dalam bakul saya sudah menjadi 13 sudah menjadi 13 eh sorry sudah menjadi 15 maaf daripada 13 tambah 2 sudah menjadi 15. Kemudian m tambah lagi 1, 2 tambah 1 jadi 3. Naik atas balik. Begitulah seterusnya ulang-ulang-ulang sampailah m ini 8. Jadi bila 8 maka ia lebih daripada 7 so will be program will be stop for the end while and then print sum. Dan kita akan ambil jumlah sum yang terakhir yang akan kita keluarkan di dalam monitor kita begitulah cara bagaimana untuk kita counter Nah, untuk kita counter so display sum of the ball display sum of the ball at your monitor sum will be take the last okay now display the sum of ball enter by user seven time ini ialah flowchart dia Ah ha, tadi yang kita tengok tadi ialah sudukut. Sekarang kita transform pergi flowchart. Display the sum of ball enter by user seven times. Jadi sum ah ha, ini supaya kita nampak gambaran lebih jelas ha, bagaimana untuk kita kira. Baik. M equal one. This is initial initialization. Eh? This is initialization. M equal one. So M mula dengan 1. Permulaan untuk kita kira repetition. M mula dengan 1. And then M less than or equal 7. This is evaluate. The last you count for repetition is number 7. So this is evaluate. And number 3 is updating. Updating M equal M plus 1. Why plus 1? Because M start from 1. And the last counting is seven. So repeat seven times. Eh? Repeat seven times. This is repeat seven times. So must be ascending numbers. Sum equals zero is counter. Counter. That mean how many ball? How many balls. This is you count how many balls. Alright, now ini ialah bakul anda. Contoh, ini ialah bakul anda. Dalam bakul anda sekarang ialah kosong, empty. Dalam bakul anda ialah kosong. Sekarang ni, ini ialah sum equal sum plus ball. This is a count the ball enter by user. Enter by user dekat mana? Dekat sini. Enter by user ah, yang saya gariskan mesti sama ya eh? ah, contoh sekarang repetition dia mula dengan satu berakhir dengan tujuh okay now m equal one m equal one is true because m less than or equal seven is true true read ball so user must be enter how many balls if i press number 2 so sum equals sum plus ball now sum is 0 sum is 0 0 now plus ball ball is 2 so 0 plus 2 equal equal to. Okey, equal to. Sekarang saya punya sum sudah ada dua bola. Sudah ada dua bola. Di dalam bakul saya. Sekarang dalam bakul saya ada dua bola. One and two. Two bola. Alright. And then M equal M. M equal m equal m plus 1. m now is the value is 1. 1 plus 1 is 2. So now 2. m is 2. 2 less than or equal to 7 true. So read the ball. Now ball I will be enter is 3. So sum is 3. Is 2 plus 3. Dalam bakul saya ada 2. Dan sekarang saya kena tambah 3. Saya dapat daripada 3. Saya dari user masukkan. Jadi now. Your ball is. The value is 5. So your ball now. Updating is 5. Is 5. now 2 plus 1 2 plus 1 2 plus 1 is 3 is 3 so m the new value is 3 so m is 3 3 less than or equal 7 is true so read the ball i press ball is Two ball. All right. So I will be count three. All right. Next two. So five plus two equal seven. So dalam bakul saya. tambah lagi dua lagi. Tambah lagi dua bola lagi. Maka ia akan jadi tujuh sekarang. Dalam buku saya ada tujuh. Okey sekarang tiga kena tambah dengan satu untuk repetition. Tambah satu jadi empat. Jadi empat. Jadi M sekarang nilai dia adalah empat nilai yang terbaru. Adakah 4 kurang daripada tujuh? Maka ia true dan masukkan lagi bola. Sampailah M tujuh tambah satu. Maka lapan lapan is false. Maka print sum. Sum ni dapat daripada mana? Dapat daripada ini. Dapat daripada itu. Jadi nilai yang terakhir akan kita keluarkan. Itulah nilai apa yang ada di dalam kita punya bakul kita. Ha, dalam bakul kita ni ada berapa. Itulah nilai terakhir untuk kita punya sum. Jadi sekarang saya harap semua pelajar faham bagaimana untuk kita mengira kaunter. Mengira kaunter. Jadi kaunter berbeza dengan Uh, repetition Jadi repetition lain syaratnya Counter ialah Apa yang kita akan masukkan Kira di dalam Dalam makul Jadi saya harap Anda uh, Jawab tutorial 1 Sehingga tutorial 4 Tutorial 3.1 sehinggalah Tutorial 3.4 Dan sila hantar Melalui Telegram ataupun Google Classroom kepada saya untuk saya semak dan tutorial-tutorial akan datang. Saya akan uh, bincangkan tentang kesalahan-kesalahan yang anda buat di dalam tutorial. Jadi, terima kasih. Terima kasih. Jangan lupa like, share, dan subscribe jika video ini bermanfaat untuk anda dan jangan lupa sharekan kepada rakan-rakan yang lain uh, yang ingin mendapatkan ilmu dari uh, dari anda dan jika ia dapat membantu, alhamdulillah. Dan jadi jangan lupa kita akan berjumpa lagi di tutorial akan datang. Jadi sampai di sini saja. Terima kasih. Thank you very much. Jumpa lagi di lain tutorial. Assalamualaikum. Bye-bye.